Hai, Assalamualaikum. Berjumpa lagi dengan Cikgu Waridah di dalam bab 1 pengurusan sumber manusia 1.3 aplikasi pengurusan sumber manusia dalam pembangunan perniagaan yang mampan. Let's go! Perniagaan yang mampan merupakan perniagaan yang memiliki kekuatan tersendiri dalam aspek penciptaan nilai. Itulah yang dikatakan perniagaan yang mampan. Ianya mampu mengekalkan pencapaian prestasi, kedudukan kewangan dan penarafan yang meningkat secara berterusan. Contoh perniagaan, baiklah ya, kita akan membincangkan Maybank. Okey, semua tahu ya, Maybank iaitu kepala harimau tersebut. Kita akan membincangkan tentang perniagaan mampan Maybank. Maybank merupakan sebuah institusi perbankan yang terbesar di Malaysia. Kalau kita pergi di mana-mana kita akan nampak ya, uh, bank yang bernama Maybank. Maybank menawarkan perkhidmatan seperti perkhidmatan pengguna, perniagaan, perbankan korporat dan perkhidmatan perbankan swasta. Maksudnya, di sini kita dapat lihat bahawa pelanggan Maybank adalah di pelbagai lapisan pelanggan. Dan kita lihat lagi iaitu Maybank ini memiliki lebih ya daripada 370 buah cawangan tempatan dan 90 buah cawangan luar negara dan pejabat serta mempunyai 2,700 buah mesin automatic teller machine atau kita lebih kenali sebagai ATM di dalam negara. Jadi inilah yang dikatakan perniagaan yang mampan ya kerana ia mempunyai perniagaan yang sangat besar dan kuat seterusnya ini kerana adalah program kompetensi dan praktikal untuk tenaga kerja yang dijalankan oleh Maybank di mana ia melaksanakan latihan penginstitusian bersama-sama kerajaan dan swasta Maybank ini mengamalkan pelbagai penilaian dalam proses pembangunan prestasi pasukan menerusi penetapan indeks prestasi utama iaitu KPI di mana Maybank sering ya, mengadakan sesi dialog mingguan dalam talian. Ini adalah bagi untuk mendapatkan idea penambahbaikan uh, penambahbaikan organisasi Maybank tersebut serta Maybank sekarang ya dia punya saluran email iaitu ASM di mana peringkat bawahan menyampaikan idea atau masalah kepada Esco kumpulan. Jadi, apa-apa pun masalah dalam Maybank, dia lebih cepat sampai kepada Pihak atasan. Program kempinan dalam pemantapan budaya profesional ini adalah apa yang diamalkan oleh Maybank serta pelbagai skim ganjaran iaitu peluang pembangunan, kejaya, faedah, pelan insentif jangka panjang. Jadi ianya dengan tidak langsung ia akan membuatkan para pekerja Maybank ya, setia terhadap organisasi uh, Maybank kerana adanya pelbagai skim ganjaran ya, di dalam kejaya di Maybank. Seterusnya 1.4 aspek pengelolaan sumber manusia dalam pembangunan perniagaan. Jelaskan 6 aspek pengelolaan sumber manusia dalam pembangunan perniagaan. Berikut adalah aspek pengelolaan sumber manusia dalam pembangunan perniagaan. Yang pertama penempatan pekerja dan fasiliti iaitu penempatan pekerja adalah mengikut kemahiran, kebolehan, minat dan pengalaman pekerja serta keperluan perniagaan. Itulah yang dikatakan penempatan pekerja dan fasilitinya. Iaitu di mana menggunakan kemudahan yang sesuai bagi meningkatkan kecekapan bekerja. Contoh, tukang jahit memerlukan mesin jahit elektrik untuk mempercepatkan aktiviti menjahit. Boleh nampak ya di slide uh, kita ya itu tukang jahit dengan mesin elektrik ya. Jadi, jahitannya semakin cepat dan lebih kemas. Yang kedua, standard procedure operasi tugas iaitu SOP. Baiklah kita bincangkan apa yang dimaksudkan dengan SOP. SOP ini merupakan dokumen arahan bertulis untuk menyeragamkan pelaksanaan tugas di mana SOP dapat memastikan kerja yang dilakukan mengikut piawaian dan mengurangkan risiko bahaya kepada pekerja. Contoh iaitu di tapak pembinaan. Ya, apa yang berlaku di mana pekerja pembinaan perlu memakai topi keselamatan ketika berada di tapak projek. Inilah yang dikatakan SOP di tapak pembinaan. Yang ketiga adalah sistem penggajian iaitu di mana sistem penggajian yang kompetitif dapat meningkatkan motivasi pekerja dan secara tidak langsung organisasi dapat mencapai sasarannya. Jika sistem penggajian tidak adil, kesetiaan pekerja akan terganggu. Ya, jadi ianya akan mengganggu perjalanan organisasi. Okey, tengok contoh di sini ya. Seorang pekerja yang berpengalaman dan berkemahiran tinggi akan dapat gaji yang lebih tinggi. Jadi, ianya memberikan motivasi kepada pekerja yang sedia ada untuk bekerja dengan lebih bersungguh-sungguh kerana mendapat ganjaran gaji yang lebih tinggi. Keempat adalah penghargaan dan hukuman di mana Pekerja yang berprestasi tinggi perlu diberi penghargaan. Manakala pekerja yang bermasalah boleh diberi amaran dan diambil tindakan untuk memperbaiki prestasi kerja. Ya, ini adalah bagaimana kita katakan bahawa aspek pengelolaan sumber manusia dalam pembangunan perniagaan. Okey kita lihat contoh di sini pekerja yang cemerlang diberi anugerah ya contohnya adalah anugerah perkhidmatan cemerlang okey mungkin diberikan ganjaran ya penghargaan dalam bentuk uh, wang ringgit uh, pakej percutian dan sebagainya Kelima adalah penyelesai masalah di mana menjadi orang tengah sekiranya berlaku masalah perselisihan faham di antara uh, pekerja ya ataupun di antara pekerja bawahan dengan uh, peringkat uh, pengurusan sentiasa mengadakan perbincangan secara berterusan bagi menggalakkan komunikasi berkesan Baiklah kita lihat contoh jika berlaku konflik antara pekerja, pengurusan sumber manusia bertanggungjawab menyelesaikannya. Jadi kita lihat di slide ya bagaimana gembiranya keadaan pekerja setelah dapat menyelesaikan masalah yang dihadapinya. Yang keenam adalah struktur organisasi. Struktur organisasi adalah untuk memberi penjelasan tentang tanggungjawab, jawatan dan deskripsi tugas. Iaitu di mana pengurusan sumber manusia akan mengagihkan sumber dengan cekap dan berkesan mengikut keperluan setiap unit. Contoh kita lihat di sini carta organisasi di sebuah laundry iaitu Nida Laundry di mana yang pertama tu aa, penguruslah kemudian adanya bahagian pemasaran bahagian kewangan dan pentadbiran bahagian perkhidmatan dan teknikal di bawah bahagian perkhidmatan dan teknikal ada dua orang pekerja manakala bahagian kewangan dan pentadbiran serta bahagian pemasaran dia tiada pekerja bawahan. Ini adalah kerana keperluan di unit perkhidmatan dan teknikal. Jadi, pengurusan semua manusia akan mengagihkan pekerja lebih kepada bahagian perkhidmatan dan teknikal. Itu yang dimaksudkan dengan struktur organisasi. Baiklah, sampai jumpa lagi. Jangan lupa untuk subscribe channel Cikgu Waridah. Terima kasih.